sana hari Jumaat. Aku nak buat video pure sound je, tapi kira kita bercakap-cakap sikit lah. Aku ada apply untuk review motor juga. Korang just stay tune lah kan dekat channel ni. Dah kerja kat office kan, so kau ada weekend je lah untuk kau buat semua benda. Tapi aku masih busy kat ni sekarang ni. So harapkan weekend je lah boleh nak berkonten-konten yang lain dari kebiasaan aku lah. Yalah, kalau tak memang buat konten pergi balik kerja je lah boleh. Aku nak rap motor aku pun tak rap-rap lagi. Tak tahu lah bila. Aku dah bayar lah itu deposit. Patutkah aku isi minyak? Aku isi minyak Isnin lah. Z8. Ya ke? Mantap. Z9 ke Z8? Z8 dah. Z8 cantik bro. Macam kenal lah ni. Aku rasa macam kenal lah dekat IG macam tu kan. Tapi tak apa, kita follow je. Lawak lah Z8 dia. Z9 ke Z8 lah. Nanti kita study balik ni. Kita follow belakang ni. Z8. Lalu di stop dulu. Betapa wide-nya jalan ni kan. Tak berapa wide jalan, betapa wide-nya kamera. Okey lah, trafik tak berapa teruk sangat.
So guys, sampai sini je dulu kita punya konten hari ni. So korang just stay tune more videos. Thanks korang yang stay support. And thanks for watching guys. See you guys in the next video. Ciao.